Harimau Malaya dijadualkan berdepan Kyrgyzstan pada 16 November di Stadium Nasional Bukit Jalil dan bakal bertemu Taiwan di gelanggang lawan pada 21 November 2023. Harimau Malaya kini sedang berada dalam kem latihan pusat sebagai persediaan sebelum turun aksi kelayakan Piala Dunia 2026 Piala Asia 2027. Namun seorang pemain baru JDT pada 2024 telah digugurkan. Pemain dimaksudkan ialah bek kanan utama Malaysia bawah 23 tahun Azam Azmi Murad. Azam terus menjadi pilihan kedua di posisi ini di belakang Matt Davis. Azam Azmi sah digugurkan oleh Kim Pan Gon kerana mengalami kecederaan lutut yang serius, malah dikatakan cedera ACL. Dia digantikan dengan bek kiri Sabah Daniel Ting yang menjadi simpanan terbaik untuk Corbin Ong. Sebelum ini nama Azam Azmi semakin kuat dikaitkan dengan JDT kerana pendedahan Razman Roslan di Astro Arena. Walaupun masih ada baki kontrak 2 tahun bersama Terengganu, dua kelab besar Malaysia berminat untuk tebus kontrak Azam. JDT menjadi kelab utama kerana TMJ telah memberi petunjuk dua pemain tempatan akan sertai kelab Iskandar Putri dan tambah persaingan. Skuad Harimau Malaya kali ini boleh dikatakan sebagai senarai 25 pemain terbaik Pan Gon boleh panggil. Ramai pemain utama JDT tiada masalah dilepaskan, malah 3 nama kembali mendapat penghargaan untuk mewakili Malaysia. Nama paling mengejutkan penyokong di skuad November ialah Afiq Fazail yang kembali dipanggil Kem Pan Gon sejak kelayakan Piala Asia 2023 tahun lalu. Walaupun cemerlang menjadi pemain tengah utama di Johor Darul Takzim, nama Afiq Fazail terus disisihkan. Ini peluang terbaik Kem Pan Gon untuk gunakan bakat Afiq Fazail untuk ke Piala Dunia. Satu lagi pemain dipilih mengejutkan penyokong ialah sayap utama JDT di Piala MFL Mohamadu Sumareh. Kem Pan Gon kembali memanggil sayap Malaysia Gambia itu sejak kali terakhir di Piala Raja Thailand 2022. Sumareh mendapat cemuhan lawan Tajikistan kerana buat tindakan bodoh dan hampir dilayangkan kad merah. Syahmi Safari kembali dipanggil sejak lawan Solomon Island. Berita baik kepada Malaysia kerana Kem Pan Gon sambung kontrak selepas tamat Januari 2024. Harimau Malaya perlu kekalkan Pan Gon walaupun Malaysia kalah 3 perlawanan di Piala Asia. Satu kisah mengenai pemain Thailand yang ada darah Malaysia. Pertahanan tengah Bali United Elias Dolah ada pilihan untuk mewakili 3 negara di skuad kebangsaan iaitu Sweden, Thailand dan Malaysia. Dolah boleh memilih negara kita kerana datuk dan nenek beliau berasal dari Kelantan. Namun disebabkan Malaysia mengalami kemunduran pada 2015 menjadi sebab dia lebih minat memilih Thailand. Dia juga tidak pernah mendapat panggilan dari FAM untuk sertai skuad negara walaupun ramai pertahanan lokal cedera. Gandingan Coles dan Dolah dilihat mantap jika berlaku.